Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita bersama-sama mengucapkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang telah diberikan kepada kita, khususnya nikmat melalui Ramadan yang insya-Allah akan berakhir tidak lama lagi. Selawat dan salam ke atas Rasulullah wa Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang merupakan uswatun hasanah untuk kita, yang di mana dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup kita lebih terpandu untuk merealisasikan tujuan kita untuk menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maaf sekalian, satu fenomena yang sering berlaku pada setiap hari di mana-mana masjid, khususnya di Masjidil Haram, khususnya di Masjidil Nabawi, khususnya di Masjidil Aqsa, bila mana ada pelaungan azan, fenomena ini berlaku. Bila mana orang ramai, muslimin dan muslimat, mendatangi dan menghadiri masjid rumah Allah Subhanahu wa taala dengan segera daripada mana-mana tempat yang mereka berada. Dan seterusnya, bila mana iqamah berlaku, terus mereka bergegas ke saf masing-masing. Dan seterusnya, bila imam mengatakan sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis salah, rapatkan saf kerana saf penentu kepada kesempurnaan solat, kita lihat secara automatik saf yang lurus, yang rapat terbentuk. Dan ini berlaku di mana-mana masjid dengan segera, berbanding mungkin ajakan-ajakan lain yang berlaku di mana-mana tempat yang lain. Ajakan salat, ajakan untuk membesarkan Allah di setiap waktu fardu, sememangnya berlaku satu fenomena umat Islam bersegera untuk mendatangi masjid. Dan satu fenomena yang cantik adalah saf yang rapat, saf yang lurus, dan juga mereka yang berada dalam saf tersebut betapa merasa bersatunya mereka antara satu sama lain. Jemaah muslimin muslimat sekalian, merapatkan saf termasuk dalam adab berjemaah, yang dengan saf yang rapat, saf yang lurus, hati yang bersama, maka terbentuklah kesempurnaan solat berjemaah. Dan seperti mana yang saya katakan, kriteria saf yang sempurna, solat berjemaah yang sempurna ada 3. Yang pertama sekali, saf yang lurus. Seperti mana diriwayatkan daripada An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tusawwunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Maksudnya, luruskanlah saf kamu atau Allah akan memalingkan wajah-wajah di antara kamu. Satu suruhan untuk kita
luruskan saf. Yang bermaksud bila kita mendatangi saf, jangan ada bengkang-bengkok. Jangan ada ketidaksempurnaan dari segi alignment. Maka selalunya kita akan cek antara satu sama lain, adakah kita berada di alignment yang lurus ataupun tidak. Dan ini fitrah, khususnya mereka yang berpegang teguh kepada sunnah dalam melaksanakan salat yang sempurna. Dalam berjemaah, saf yang lurus menjadi kriteria utama kita. Kedua adalah untuk kita merapatkan saf tersebut. Tadi lurus, sekarang lebih kepada merapatkan saf. Berdasarkan daripada hadis Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, bahawa Nabi SAW bersabda, "Wala tadharu furujatin lisyaitan, wa man wasala saffan wasalahu Allah, wa man qata'a saffan qata'ahu Allah." Yang bermaksud, janganlah kamu meninggalkan ruang-ruang bagi syaitan. Barang siapa yang menyambung safnya, maka Allah akan menyambungnya. Dan barang siapa yang memotong saf, maka Allah akan memotongnya. Jadi saf yang rapat, yang tidak ada kerenggangan, yang tidak ada perpisahan, menjadi satu kriteria penting dalam solat jemaah yang sempurna. Kita disuruh untuk mendekati antara satu sama lain, bahu dengan bahu, buku lali dengan buku lali. Dan ia perlu tegak. Terkadang ada buku lalinya dan kakinya agak melebar sehingga bahunya tidak mendekati antara satu sama lain. Bahu dengan kaki perlu dalam alignment yang sama untuk kita mendapatkan saf yang sempurna. Maka ini juga satu kebiasaan khususnya bagi mereka yang berpegang pada sunnah dalam melaksanakan solat mengikuti Nabi SAW, maka saf yang rapat, yang tidak renggang menjadi keutamaan kita untuk menyempurnakannya. Seterusnya, perkara yang ketiga, yang terkadang kita lalai dan mungkin leka. Kita memang saf kita dalam keadaan lurus dan juga keadaan rapat. Cuma terkadang kita ada masalah ini, iaitu kesatuan hati bila mana kita masuk ke dalam solat berjemaah. Daripada Abu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu manakibana fis salah wa yaqul istawu wa la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum." Yang bermaksud, adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang bahu-bahu kami ketika hendak salat sambil berkata, "Luruskanlah saf dan janganlah kamu berselisih sehingga hati kamu juga turut berselisih." Jemaah sekalian, hadis ini bukan sekadar menyuruh kita untuk merapatkan saf, tetapi juga untuk merapatkan hati kita bersama, dan juga amaran untuk kita jangan berselisih hati kita, jiwa kita, iman kita, dan tauhid kita kepada Allah, dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pandangan peribadi kita boleh berbeza, perasaan juga mungkin boleh berbeza, tetapi kita perlu bersatu dalam mengutamakan Allah Subhanahu wa taala dan menyembah kepadanya dan meletakkannya sebagai satu prioriti dalam kehidupan kita. Fokus hati kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dalam solat berjemaah bukan kita saja yang fokus atau berusaha untuk fokus, teman sebelah kita juga akan fokus bersama. Malangnya terkadang kita lalai dan teman-teman yang lain juga lalai bersama. Maka khusyuk dalam kita berjemaah itu tidak dapat direalisasikan. Dan seterusnya yang paling penting juga hubungan imam dan makmum. Perlu ada pendekatan, perlu ada kesamaan. Imam perlu meneliti keadaan makmum, situasi makmum, supaya setiap pergerakannya
seiring dengan makmum yang daripada latar belakang yang berbeza. Ada yang berumur, ada yang mungkin muda, ada yang pergerakannya terbatas, ada juga pergerakannya cergas. Sang imam perlu tahu perkara tersebut. Dan juga makmum juga perlu ada kaitan dengan imam, perlu ada penghormatan terhadap imam. Namun begitu, terkadang bila mana kita masuk ke solat, kita lihat imam ni siapa, kita tahu mungkin aibnya, buruk baiknya, terkadang kita tidak selesa untuk solat bersama juga. Terkadang imam bila menghadapi makmum, ada 2, 3 yang mungkin dia tidak rasa terselesa dengannya, maka ada timbul sifat ketidakbersamaan dengan makmumnya. Ini perlu dielakkan. Sifat ini perlu ditumpaskan supaya ada kebersamaannya. Kita tolak isu-isu peribadi di luar, tapi bila mana kita berada di salat, fokus kita, hati kita, keinginan kita hanya kepada Allah SWT, dan bila berjemaah kita bersatu. Dan dengan itu kita perlu tundukkan ego kita bila mana kita bersama dalam berjemaah melaksanakan salat. Dan yang penting, bila ada interaksi yang mungkin tidak selesa di luar, bila masuk dalam solat, perlu kita ada mentaliti ini, bila mana kita bencikan perbuatan yang tidak baik yang dilakukan orang tersebut, tapi kita sayang orangnya. Kita ada perasaan rahmah terhadap orangnya. Seperti mana perasaan rahmah Rasulullah SAW terhadap sekalian makhluk yang menyintainya dan juga mungkin yang membencinya. Jadi perlu ada kesatuan ini, kebersamaan ini, dan meletakkan prioriti perhubungan kita bila mana kita masuk ke solat adalah hubungan dengan Allah SWT dan kecintaan kita pada sekalian makhluk Allah SWT yang bersama kita dalam berjemaah. Maka dengan itu jemaah sekalian, mungkin sebagai 3 perkara takeaways yang perlu kita ambil daripada tazkirah pada hari ini. Solat jemaah yang sempurna perlu kepada saf yang sempurna atau dekat kepada kesempurnaan. Kedua, bila kita masuk dalam jemaah, solat perlu, bila kita masuk dalam berjemaah, perlu untuk hati kita bersatu, menghadap Allah SWT dan tundukkan ego kita, baik yang makmum maupun yang imam. Dan ketiga, solat berjemaah yang sempurna dan kesatuan hati jemaah dalam membesarkan Allah SWT lebih daripada ego pribadi kita akan melahirkan umat yang maju, umat yang unggul, dan insya-Allah umat yang berjaya bila ia keluar daripada solat tersebut. Firman Allah SWT seperti yang saya bacakan tadi dalam solat, innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsus. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berjuang di jalannya dalam barisan yang teratur. Mereka seakan-akan seperti suatu bangunan yang tersusun kukuh. Ia mula dari solat kita. Perjuangan ini mula daripada solat kita, yang insya-Allah bila kita perkukuhkan solat berjemaah kita, saf kita, lurusnya, kebersamaannya dan rapatnya, kita akan dapat berjaya sebagai satu ummah yang baik, ummah yang unggul, insya-Allah di dunia ini dan di akhirat kelak. Sebelum saya mengakhiri mungkin tazkirah pada hari ini, saya ingin mengucapkan kepada jemaah semua, semoga segala amal ibadah kita pada bulan Ramadan ini diterima oleh Allah SWT. Semoga dengan saki baki Ramadan yang ada pada esok atau malam ini, kita dapat memaksimalkannya supaya kita dapat menyempurnakannya dan bertemu dengan Allah SWT sebagai hamba yang telah berjaya mencapai ketakwaan yang paling unggul. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.